Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Rabbil Alamin wabarakatuh Al wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Hari ini sedang jemuh muslimin dan muslimat dan Allah InsyaAllah kuliah maghrib pada malam ini akan sampai kepada Allah Fadil Ustaz Rasulullah Muhammad Kita menjelis segala hormat yang Ustaz untuk meneruskan kuliah dengan segala hormat yang dipersilakan Terima kasih اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين يا كريم لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله أستغفر الله العظيم لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين اللهم صل الحمد لله رب العالمين غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه. ونستهديه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له. ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. اشهد ان محمدا عبده ورسوله ربنا عليك توكلنا واليك انبنا واليك المصير اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين اللهم زدنا علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة، لا إله إلا أنت. سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين والمجاهدين في فلسطين. اللهم دمر اعداءك اعداء الدين لا سيما الكفار المستعمرين الغاصبين المعتدين الظالمين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا رب العالمين اما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة يمر مقصود الله سبحانه وتعالى من التبكن kepada orang-orang yang beriman dengan ucapan yang teguh dan benar semasa mereka berada di dalam kehidupan dunia termasuklah kehidupan di hari akhirat nanti Surah Allahul azim Surah Ibrahim ayat 27 Yang dihormati berbahagia Al-Fadhil Datuk Nazir dan seluruh dan kuasa pengurusan Masjid Al-Mu'minun Al-Fadhil Tuan Imam yang dikasihi Tuan Bilal yang kita hormati dan yang dihormati yang diraihkan seluruh kehadiran para jamaah Maghrib dan Isyak di malam ke-19 Syaban Alhamdulillah Kita merapat syukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala Di atas na'mat keberadaan kita pada malam ini Apalagi di saat kita sedang menunggu-nunggu Untuk kita menikmati bulan Ramadhan Akan muncul dalam tempoh kurang lebih Sebelas hari lagi jadi mudah-mudahan Allah permudahkan urusan kehidupan kita, jazukikan umur yang panjang, jazukikan kesihatan yang baik untuk kita bersama-sama menikmati Ramadan siang dan malamnya dengan ibadat puasanya dan ibadat-ibadat ibadat yang lain sepanjang Ramadan nanti. Amin ya Rabbal Alamin itu harapan kita dan kita bukan setakat berharap tapi kita angkatlah doa-doa kita kepada Allah Subhanahu wa taala merintih mohon minta merayu kepada Allah Subhanahu wa taala dengan doa-doa yang menunjukkan keikhlasan kita dalam kita merintih kepadanya itu semua merupakan jalan kepada kita untuk beroleh apa yang kita mohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sidang hadirin yang dirahmati Allah sekalian, kita akan sambung bicara kita pada malam ini dan tajuk yang telah kita mulakan mukadimahkan pada bulan yang lalu, 2 hari bulan Januari yang lalu terkait dengan soal gambaran saksa kubur bicara tentang azabul kubur bicara tentang azab kubur suatu perkara yang menjadi akidah utama kepada kita umat Islam ialah meyakini mempercayai adanya saksa kubur yang bermaksud soalan kubur akan dipertanyakan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada sekilang setiap hambanya yang akan dimatikannya pada sampai waktu dan ketikanya. Saya telah sebutkan pada bulan yang lalu bahawa bahawa kepercayaan terhadap adanya azab kubur ini adalah merupakan tonggak penting kepada soal akidah kita dalam kepercayaan tentang perkara raib dari pandangan mata zahir kita. Maka Al-Imam Sofian Al-Thawri Rahmatullahi Alayhi yang meninggal tahun 161 Hijrah telah berkata bahawa barang siapa yang sering ingati akan kubur ia akan beroleh sesuatu yang memenang, menenangkan hatinya Dan siapa yang melupakan alam kubur Ia akan beroleh sesuatu yang merosakkan hati jiwanya Jadi sekurang-kurangnya kita bila bercakap tentang alam kubur ini Kita akan mengambil renungan Keinsafan Kesedaran Bahawa itulah keadaan kita akan hadapi Cuma dalam kubur nanti Dua keadaan sahaja Azab Ataupun na'mat Tak ada yang ketiga Tidak azab Dia na'mat Tidak na'mat Dia adalah azab Dan seksaan Namun begitu Kita yakin kita percaya bahawa Tetap ada beza di antara orang beriman dengan orang yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang beriman... Pasti akan beroleh keselamatan dan keamanan... Orang tidak beriman pasti akan beroleh kesempitan dan kepayahan... Di alam kuburnya nanti... Jadi pada malam ini kita sambung balik bicara kita yang telah kita... Mekadimahkan pada bulan yang lalu... Dan saya nak bacakan dulu... Kepada tuan-tuan semua... Apa yang telah saya bacakan bulan lepas pun Tapi sedikit nak ulang balik Bagaimana Sayyidina al Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu Seorang sahabat yang merupakan ahli syurga Seorang sahabat yang dijanjikan syurga oleh Nabi SAW Min al mubashir bil jannah Ketika dia bercakap tentang alam kubur itu Dia bercakap dengan penuh perasaan ini saya telah pun baca pada bulan yang lalu tapi nak sedikit nak ambil sikit nak baca sikit lagi. Di mana kata Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Ingatlah kubur itu ada kalanya mai kebun daripada kebun-kebun syurga ataupun jurang daripada jurang api neraka yang membakar-bakar. Ini kata-kata Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Boleh jadi kubur itu kata beliau, kata kata Ali bin Abi Talib menjadi kebun yang subur. Dapat kita nikmati kebun itu dengan penuh keinsafan. Pada boleh jadi menjadi jurang daripada jurang api neraka yang membakar-bakar. Maka kubur apapun keadaannya juga akan berkata kepada kita. Ana baitul zulmati. Ana baitul Wahdati, Ana baitul Dudi. Ini bahasa kubur lah. Kata Ali bin Abdul Zalib, Kubur akan bercakap-cakap kepada siapa yang datang kepadanya. Mana setelah kita dikebumikan dalam kubur. Kubur bercakap kepada kita. Ana baitul zulmati. Aku ada rumah yang gelap ana baitul wahdati aku rumah tempat kau bersendirian tak ada teman tak ada taulan tak ada keluarga seorang diri ana baitud dudi aku rumah yang ada ulat-ulat menanti -ulat untuk mematuk memakan daging daging kamu ini bahasa ali radhiyallahu anhu cuba cakap dalam nada Itulah keadaan alam kubur kita masing-masing. Dengan peringatan, kubur itu adalah gelap gulita ana baitul zulmati tercahaya memancar gelap gulita yang kedua ana al-wahdati aku rumah kediaman kamu seorang-seorang tak ada teman taulan tak ada sesiapa menemani kamu wa ana baitud dudi aku ada rumah yang penuh ulat-ulat yang akan memamah, menggigit batang tubuh kamu. Kata-kata ini tuan-tuan sekalian bukan hadis. Ini kata Ali bin Abi Talib. Tapi dalam tafsiran para ulama'nya, ada tafsiran yang saya tak sebut bulan yang lalu, semua saya sebut di situ. Ada tafsiran ulama' kita menyatakan, Ali berkata demikian, sebab ada satu ketika Ali bersama Nabi ke kubur Baqiyah Datang cerita ini sebab Ali satu hari Pernah bersama Nabi ke kubur Baqiyah Menzerahi ahli Al-Baqiyah Al-Baqiyah, tuan-tuan maklumlah Kau siapa yang dah ke Madinah Itulah kuburnya, Maqbartul Baqiyah Iaitu kubur Al-Baqiyah yang ada di sebelah Daripada Masjid Nabawi di Madinah Itu lokasinya Dia pernah satu hari, Ali ikut Nabi datang ke Al-Baqiyah duduk dalam keadaan nabi berdoa nabi meratap maksud meratap bukan menangis tapi dah duduk dalam keadaan termenung panjang lalu tiba-tiba nabi tengok nabi ali tengok ali nabi apa ali tengok nabi nampak semacam air mata menitis menitis air mata nabi ali tengok dari belakangnya maka ali pun pulut Pas pusing kepalanya tengok kepada Nabi ditanya Nabi mal ladzi yubki ya Rasulullah kenapa kau menangis ya Rasulullah sallallahu maka tiba ungkapan ini Nabi kata oi Ali sedarkah tidak kamu inilah kediaman yang tak ada cahaya mereka cahaya adalah iman dan ilmu yang dibawa si mati yang kedua Inner kediaman akan berseorangan si mati kalau ada teman, teman ilmu dan amal. Inner kediaman menjadi tempat ulat-ulat membakan daging si mati, meratah-meratah daging tulang si mati yang berbekal si mati ialah amal dan imannya. Di situlah bermulanya Ali pun ucap kata ini. Ana baitul zulmati, ana baitul dudi, ana baitul wahdati. Jadi kata para ulama Kesan daripada itu Ali sentiasa Menangis Teringat balik apa Nabi sebut itu Dan dia menginsafi hal ini Dalam riwayat yang lain Ini riwayat yang kedua Didatangkan oleh ulama Dalam bicara tentang hal kubur Pernah satu hari Ketika Ali radhiyallahu anhu Bersama dengan para sahabat Membawa jenazah untuk dikebumikan Ini setelah Nabi Dah Nabi tak ada ni zaman Ali pemerintah khalifah mereka bawa jenazah untuk dikebumikan di makbar al-baqi' tiba-tiba bila Ali masuk ke dalam tanah kubur al-baqi' Ali terhenti terhenti tak bergerak dalam keadaan jenazah sedang diusung nak dikebumikan Ali terhenti tak bergerak sahabat bertanya mal ladzi awqafaka ya ali Maksudnya apa pasal engkau ni berhenti tak bergerak ke depan sana. Sahabat belakang Ali radhiyallahu anhu. Lalu kata Ali, aku teringat aku pernah satu hari bersama Nabi, cerita dia lah. Dia ulang balik ceritanya kepada sahabat yang ada. Aku teringat satu hari aku bersama Nabi, sinilah tempatnya. Aku teringat Nabi pernah sebut kepada aku, inilah kediaman simati mati seorang, -seorang diri rumah yang gelap gulita tak ada teman yang mencahayakannya inilah rumah kediaman akan direnggut oleh dimakan oleh ulat-ulat tanah akan daging tulang belulangnya jadi Ali terasa begitu bebanannya terasa jiwanya akan apa yang dia pernah ceritakan sahabat pun faham bukan sangat faham riwayat menyebut fabakau Sahabat menangis bersama Ali radhiyallahu anhu. Menangis sama. Mendengar cerita Ali tadi, sahabat pun fayab bekun atau bakau. Mereka menangis dengan Ali radhiyallahu anhu. Tuan-tuan cerita ini kita nampak macam biasa saja. Tapi yang saya nak nukilkan ialah penghayatan. Lepas kita bila kita baca cerita macam ini. Cerita, -cerita semacam ini tuan-tuan. Mana lagi hati yang tidak insaf Mana lagi jiwa yang tidak sedar Mana lagi kehidupan yang tak pernah nak diperbetulkan Saya tak cakap tahu orang Saya tentang saya Lepas kita kadang-kadang dalam hubungan kita dengan kubur ni tuan-tuan Jangan pandang lekeh Sebab tu Nabi SAW Bila bab kubur ni Nabi kata apa kepada kita? Innal qabra yudhakirukumul maut. Kata Nabi, kubur itu tempat kamu untuk ingatkan mati. Kisarah kubur adalah peluang kamu ingatkan mati. Tengok kubur, peluang kamu ingatkan kematian. Innal qabra yudhakirukumul mautah. Itu kata Nabi. Kubur itu tempat kau ingatkan mati. Mengisafkan hati-hati kamu. Betul kita dalam hidup ini. Kalau kita tak mampu untuk mengisafkan hati nurani kita. Di mana kita berada. Hatta di masjid pun tak insaf juga. Jalan kita ialah kita balik ke tempat yang lebih baik daripada itu. Apa dia? Ziarah kubur. Ziarah kubur. Tengok kubur. Pergi ke kubur sekejap Tengok suasana Tak ada tujuan lain Dan menjadi amalan para alim ulama sebenarnya Kalau tengok kepada rekod Penceritaan yang dinukilkan pada muka yang terkenal pernah satu hari ketika mana dia merasakan keras hatinya keras hatinya padahal dia seorang ulama tafsir dalam jiwanya al-Quran di dada hafal Quran tapi satu hari dia rasa keras hatinya dalam satu dua keadaan tiba-tiba dia pergi satu kubur Ziarahi berlama-lama Hei anak muridnya bertanya-tanya Kenapa guru kami berlama-lama ini Mereka tahu ziarah kubur Guru mereka Syaukani ziarah kubur Tapi berlama-lama Lalu mereka pun pergi mencari guru mereka Syaukani Tiba-tiba mereka dapati Syaukani Seolah sedang meratap Sedang menangis Di tepian kubur itu Samalah cerita macam Ali tadi Tanya apa yang berlaku Apa kata Imam Syawqani Rahmatullah Ini sambil terjemahan sajalah Saya tak baca cerita detail Panjang ceritanya terjemahan saja Kata Imam Syawqani Rahmatullah Tidak ada suatu saat Ketika mana hati keras membatu Kuburlah yang melembutkannya Ini bahasa dia Tidak ada saat ketika hatiku keras membatu Kuburlah ia akan melembutkannya Tengok tuan-tuan selian -tuan Tak ada saat ketika mana hatiku keras membatu Maka kuburlah yang melunakkannya, melembutkannya Bahasa cukup indah sekali Dan kata beliau lagi Tak ada saat bila hatiku berada dalam kesempitan Maka kuburlah meluaskannya Kata-kata-kata menarik Saat ketika hatinya dalam keadaan sempit, sakit, susah, kuburlah melapangkannya. Jadi ini semua di antara akhlak para alim ulama termasuk Imam Syaukani nukilan yang sama berlaku pada Al-Imam Ibn Qayyim Al-Jauziyah. Seorang lagi ulama yang besar dalam bidang ilmu bernama Al-Imam Ibn Qayyim Al-Jauziyah. Pernah satu hari sama ceritanya beliau berjalan laju menuju ke tiap-tiap ke kubur bukan untuk hantar jenazah sekadar untuk pergi ziarah kubur tanpa tujuan untuk hantar jenazah pun dia pergi laju dia ke kubur sehinggalah sampai saat bila sampai kubur itu dia duduk berlama-lama berlama-lama datang seorang di kalangan anak murid tanya beliau apa yang berlaku kami tidak ada orang yang meninggal hari ini. Tidak ada orang meninggal hari ni nak datang ke kubur apa yang berlaku tuan guru apa kata al imam ibnu qayyim al -Jawzi? Dia kata apa terjemahannya dia kata bahawa lokasi ini ingatkan aku tentang siapa aku sebenarnya lokasi kubur ini ingatkan aku siapa aku sebenarnya jadi rupa-rupanya bagi al imam ibnu qayyim untuk dia kenal siapa dia kuburlah tempat dia berfikir tentang dia medium oh jauh dalam dia punya pandangan tuan-tuan untuk kenal siapa dia kubur tempat dia mengambil itibar. maknanya apa tuan-tuan maknanya dia cuba mengambil mengambil ingatan bahawa aku ini akan kembali ke sini satu hari nanti Siapa pun aku, apa aku punya keadaan, ke sini akhirnya. Jadi dengan tengok kubur tu dikenal seorang besar bernama Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. Sesuatu yang hebat. Dan banyak cerita yang lagi saya tak bacalah. Cukup dengan dua cerita yang lagi saya tak bacalah. Cukup dengan dua cerita ni Imam ash